Pandang sini awak nampak Pikachu. Pika? Pandang sana awak nampak Pikachu. Awak nak dikerumuni Pikachu juga? Ya. Sekarang, mari kita bersedia untuk Pesta Pikachu. Jangan terlepas mana-mana detik elektrik. Hebatnya! Bersama empat buah musim Pika. Sangat lindungi awak. Terlalu banyak. Yang anda boleh hitung. Perpisahan sangat digalakkan. Gaya yang sangat menarik, Pika! Pokemon, esok satu tengah hari di Disney Channel.